bahaya, bahaya, bahaya. Farah obses barang baby, wayang baby, stroller, botol-botol susu rumah kampung Farah dulu besar. Farah buat tau. Untuk apa korang? Bertemakan TDN friend. Nanti banyak warna pening. Bukan sebab viral. Nak kata apa? 4. Padam. Benar dia cakap banyak. Padam. Kena kepala, mata, mulut, perut. Bahaya. Sangat bahaya. Sentiasa alert, sentiasa perhatikan. Muat untuk masuk mulut dia. Semua benda dia nak cuba. Takut dia masuk mulut. Sendiri sebenarnya tak pandai kawan. Hati-hati. Sini, kepala, perut. Bayangkan. Sakit tak sakit?